Antara tajuk utama minggu ini, polis buru dua lelaki lakukan rompakan bersenjata di Mentakau. Perlu lakukan sesuatu demi keselamatan nyawa rakyat. Musibah banjir bukan perkara main-main. Separuh pemain skuad Tok Gajah positif COVID-19. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam temeluh TV Tengah Semenanjung. Anda bersama saya Nur Alizati dalam Mingguan Temeluh, minggu ke-30, 4 Mac 2022 yang bakal membawa anda menyusuri layar informasi di sekitar daerah Temerloh, negeri Pahang serta nasional. Teruskan bersama kami. Polis giat memburu dua lelaki yang disyaki terlibat dalam kes rompakan bersenjata di sebuah rumah di kawasan perumahan Mentakap dekat sini, Kelmarin. Ketua Polis Daerah Temerloh, Assistant Commissioner Muhammad Azhar Muhammad Yusof berkata, dalam kejadian kira-kira pukul 10.30 minit malam itu, suspek didapati bersenjatakan parang dan memakai topi keledar serta pelitup muka. Berdasarkan siasatan awal dalam kejadian itu, suspek telah berjaya melarikan wang tunai dan barang kemas dengan anggaran kerugian RM10,000. Polis telah mengesan suspek dan meminta kerjasama orang awam supaya tampil menyalurkan maklumat kepada pihak polis. Dalam hal itu, beliau menasihatkan orang ramai agar sentiasa memastikan langkah-langkah keselamatan seperti memastikan pintu dan tingkap rumah dikunci dengan baik. Kerak selalu banjir. Tapi tak dalam macam ni. Biasanya tu, sekat mak saya dulu beranak ke anyut ni. Sampai bawah beranak tu, air berhenti lah. Masuk ke dapur tu, surut lah. Polis bercakap, kalau air sampai ni, pindah lah cepat. Aku waktu orang pindah lah. Ini tak ada. Air naik cepat sangat. Banjir yang melanda sebahagian besar daerah Temerloh pada hujung Disember 2021 dan awal Januari tahun ini telah mengakibatkan banyak harta benda musnah selain telah meragut nyawa. Pelbagai bantuan telah dikerah ke daerah ini dari pelbagai pihak sama ada kerajaan, bukan kerajaan dan persendirian telah hadir membantu mereka yang memerlukan bantuan dan pertolongan akibat bah yang dahsyat melanda kali ini. Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Syakar pada 24 Februari yang lalu telah berkongsi satu video memaparkan kisah pasca banjir melibatkan beberapa penduduk kampung sekitar daerah Temerloh. Video berdurasi 7 minit 56 saat itu telah ditonton lebih daripada 20,000 tontonan di laman Facebook Datuk Seri Muhammad Syakar Samsudin. Sedikit intipati video tersebut yang boleh dikongsi adalah beberapa kawasan yang menjadi titik panas banjir yang kerap berlaku dan mengancam nyawa mereka yang menetap di kawasan tersebut. Antara kampung-kampung yang menjadi titik panas banjir ini adalah Kampung Insaf, Kampung Kelubi, Kampung Sungai Buloh, Kampung Paya Kecil dan beberapa lagi kampung yang kerap dilanda banjir. Tersentuh melihat video tersebut, Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Syakar berharap pihak berwajib dapat melakukan sesuatu bagi memastikan keselamatan penduduk yang terlibat seperti penempatan semula ke kawasan yang lebih tinggi dan selamat. Kerajaan melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar telah memperuntukkan sebanyak RM16.8 juta ringgit bagi kerja-kerja membaik pulih rumah yang terjejas akibat bencana banjir di Parlimen Temerloh. Alunan Cong Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Syakar melalui posting di Facebook mewakili penduduk di Parlimen Temerloh mengucapkan ribuan terima kasih di atas keprihatinan Kerajaan Malaysia di atas peruntukan yang telah diumumkan kepada Parlimen Temerloh. Program Baiki Rumah Kasih Keluarga Malaysia ini melibatkan lebih kurang 1,200 buah rumah yang akan dibaik pulih di mana kerja-kerja ini akan dipantau oleh agensi-agensi di bawah kementerian. Seramai 28 peserta daripada 13 daerah termasuklah dua orang Johan menunggu berentak pada majlis tilawah ini yang telah berlangsung selama 3 hari bermula 1 Mac lalu. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Warusli Wan Ismail telah mewakili Kebawahdulia Maha Mulia Pemangku Raja Pahang bagi menyempurnakan majlis penutupan tilawah Al-Quran peringkat negeri Pahang kali ini di Kuantan pada 3 Mac. Turut hadir ialah Exco Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim Syed Ahmad, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri Pahang Datuk Seri Dr. Salehuddin Ishak dan Pengarah Jabatan Agama Islam Pahang JAIB, Yang Hormat Datuk Dr. Haji Zulkifli Haji Ali Al-Hafiz. Prihatin akan nasib yang menimpa ribuan mangsa banjir di Terengganu yang ditimpa musibah baru-baru ini, Kerajaan Negeri Pahang bakal menggerakkan 500 sukarelawan
bagi menyalurkan sumbangan berbentuk keperluan dan tenaga bagi kerja-kerja. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Warusiwa Ismail berkata, perbincangan bersama negeri itu telah dilaksana bagi mengenal pasti bantuan yang diperlukan. Beliau berkata demikian dalam majlis perjumpaan dengan Ketua Pusat Daerah Mengundi dan Ketua UMNO Cawangan di Jementah, Segamat. Semangat jentera pelbagai peringkat dilihat berada dalam posisi yang terbaik dan cukup tinggi dan usaha membantu kemenangan calon Barisan Nasional pada pilihan raya negeri Johor termasuk di Dun Tenggaro. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Mohd Syaka Samsudin berkata, perkara berkenaan dapat dilihat di Dun Tenggaro yang juga merupakan Dun Angkat UMNO Temerloh. Beliau kebangunan UMNO bahagian Mersing untuk turun bersama-sama bagi memberikan sokongan moral kepada calon Barisan Nasional bagi kerusi N33 Dun Tenggaro, iaitu saudara Raven Kumar sebelum beliau ke tempat pencalonan, turut bersama Datuk Seri Sarabana Murugam, timbalan Presiden MIC. Kemudian di sebelah petang, beliau mengiringi calon ketiga pusat daerah mengundi PDM bagi sesi suai kenal dengan jentera serta menyampaikan amanat dan memberikan kata-kata semangat kepada mereka bagi mengharungi PRN kali ini. Adun Kuala Semantan, Datuk Nur Azmi Maludin bersama PRO Pejabat Menteri Besar Pahang dan setiausaha-usaha kerja UMNO bahagian Temerloh ke Taman Setia Jasa, Kampung Bintang dan Kampung Bangau Tanjung untuk menyerahkan Pahang Pride Kit kepada ibu-ibu yang baru melahirkan bayi mereka. Kerajaan Negeri Pahang sentiasa prihatin dengan suasana desakan kehidupan sekarang yang perlunya bantuan dan sokongan kepada ibu bapa yang baru sahaja menimang cahaya mata kerana peningkatan kos sara hidup. Pahang Pride Kit adalah pemberian sumbangan bernilai RM200 dalam bentuk barangan keperluan bayi dan set berpantang yang bernilai RM100 dan wang simpanan bank sebanyak RM100 kepada setiap bayi yang lahir di negeri ini pada tahun 2022. Beliau mendoakan bayi-bayi ini membesar dengan baik dan akan kembali membalas jasa kepada negeri Pahang. Rakyat Malaysia yang menerima rawatan di Hospital Universiti Kebangsaan Chung Bok Korea Selatan selamat tiba di tanah air malam tadi dan terus dibawa ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Temerloh kira-kira jam 3.39 pagi untuk rawatan lanjut. Encik Kamaruzaman Muhammad Fauzi yang berasal dari Batu Balai Jerantut ketika dirawat di Korea Selatan telah menerima bantuan daripada Yang Amat Muhammad Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Warusdiwa Ismail bagi menampung kos rawatan dan pembelian tiket kapal terbang untuk pulang ke tanah air berjumlah RM40,000. Kamaruzaman yang bekerja sebagai operator di kilang tisu di Korea Selatan sebelum ini dilaporkan koma selepas mentah dan pengsan. Berikutan pembuluh darah pecah selain terdapat darah beku di bahagian kepala. Bagaimanapun, Kamaruzaman yang menerima rawatan di Korea Selatan telah pulih dan dibenarkan pulang ke Malaysia untuk mendapat rawatan susulan. Ada lancang yang berhormat Datuk Seri Mohd Syaka Samsudin pada 2 Mac 2022 telah hadir ke Malam Apresiasi Majlis Belia Daerah bersempena dengan Mesyuarat Agong Majlis Belia Daerah Temerloh yang berlangsung di Rest House Temerloh. Beliau pada majlis tersebut telah sempat beramah mesra dan bersantai bersama golongan muda yang perlu diberikan perhatian selain turut berkongsi peluang di masa hadapan yang perlu direbut. Selain itu juga, Yang Berhormat Datuk Seri Mohd Syaka telah mengenal pasti beberapa kluster untuk diberikan kursus peluang pinjaman serta pendidikan termasuk keusahawanan, pelancongan dan peluang kerjaya yang dilihat amat penting kepada golongan belia terutama di daerah ini. Tahukah anda salah seorang Menteri Malaysia berasal dari Temerloh? Dr. Abdul Rahman Talib ialah seorang Menteri Malaysia yang telah berkhidmat dalam 4 kementerian selama 8 tahun sejak kemerdekaan antara tahun 1957 dan 1965. Bagaimanapun adalah dalam bidang pendidikan bahawa beliau mencapai kemasyhuran ketika beliau menerbitkan laporan yang dikenali sebagai Laporan Abdul Rahman Talib untuk memperbaiki sistem pendidikan Tanah Melayu dan memartabatkan Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dilahirkan di Temerloh Pahang, Abdul Rahman mempunyai pendidikan awal di tempat kelahirannya dan kemudian melanjutkan pengajian di Kolej Latihan Sultan Idris SITC Tanjung Malim Perak. Beliau memulakan kerjayanya pada tahun 1940 sebagai seorang guru di Sekolah Abdullah Kuantan dan 5 tahun kemudian pada tahun 1945, beliau dilantik menjadi penolong nazir Sekolah-Sekolah Melayu Pahang. Pada tahun 1952, Abdul Rahman mengasaskan Jabatan Hal Ehwal Agama di Jabatan Pelajaran Pahang. Fazil pernah memegang Jabatan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Setiausaha Parlimen Penerangan. Semasa menjadi Menteri Pelajaran, Abdul Rahman mengemukakan satu laporan yang mengandungi usul dan saranan yang penting
untuk memperbaiki sistem pendidikan di Persekutuan Tanah Melayu. Laporan itu dikenali sebagai laporan Abdul Rahman Talib. Seri Pahang mahu berada sekurang-kurangnya di tangga kelima teratas carta Liga Malaysia Liga M musim ini berbanding pada kedudukan ke-10 musim lalu. Sasaran itu dianggap realistik kerana skuad Tok Gajah itu telah membentuk satu pasukan baru yang lebih baik selepas tidak menyambung kontrak 13 pemain termasuk 4 awang import. Ketua Pegawai Eksekutif CEO Seri Pahang, Datuk Muhammad Sufian Awang yakin sasaran itu boleh dicapai berdasarkan mereka yang bersama Seri Pahang pada musim ini adalah jurulatih dan pemain baharu dan telah diuji dalam beberapa siri perlawanan persahabatan sebelum ini. Menurutnya, semua pihak diharap mematuhi prosedur operasi standard SOP dalam usaha menyekat penularan wabak terbabit ketika saingan Liga berlangsung pada musim ini agar tidak berlaku penangguhan sehingga mengganggu jadual perlawanan seperti musim lalu. Sementara itu, skuad Seri Pahang FC terpaksa menunda 3 perlawanan Liga Super yang dijadualkan akan bermula 5 Mac ini akibat lebih separuh daripada pemain dan pegawai skuad berkenaan telah positif COVID-19. Antara perlawanan yang terlibat membabitkan Terengganu FC, Selangor FC dan PJ City FC. Sekian daripada saya, Nur Ali Izzati. Jangan lupa untuk saksikan Mingguan Temerloh di Facebook Temerloh TV pada setiap hari Jumaat jam 9.30 malam secara eksklusif di Temerloh TV. Informasi untuk komuniti anda dan siaran titik tengah Semenanjung.